Di Pulau Pinang, seorang pemandu van dihukum penjara 10 hari dan didenda RM10,000 oleh Mahkamah Stesen Butterworth selepas mengaku bersalah memberi suapan RM200 kepada seorang anggota polis pada Jun 2021. Hakim Zul Hazmi Abdullah turut mengarahkan tertuduh M. Khalaiz Hassan, 53 tahun, di penjara 5 bulan sekiranya gagal membayar denda berkenaan. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan di lorong perusahaan 4 di hadapan sebuah kilang di Bukit Tengah seberang Perai Tengah Pulau Pinang pada 5.10 minit petang 28 Jun 2021. Pertuduhan mengikut Seksyen 17(B) Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 Akta 694 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya SPRM Afika Liana Rozman manakala tertuduh tidak diwakili peguam.